Lights, camera, action. Hai semua, assalamualaikum. Hari ni saya nak buat kek batik di pagi. Sekarang dah pukul 11.25. So, bahan yang diperlukan ialah mestilah biskut Mary. Kita tahu kek batik habis dia dengan biskut Mary. Kalau tak ada biskut Mary, nak biskut apa? Kalau biskut Mary, kita mestilah ada serbuk koko gus. Alright, serbuk koko dalam 2/3 sudu macam tu. Tapi saya suka banyak. Saya akan lipis serbuk koko lebih berbanding. Barang kita yang ketiga, barang kau, bahan kita ketiga iaitu Milo. Memang brand Milo lah. Dalam banyak? Dalam 200 gram. Siapa tak tahu, lebih kurang lah. Dalam beberapa sudu. Kemudian kita perlukan butter. Butter actually 250 gram. Tapi saya tak ada butter 290 gram, saya ada 200 gram je. Lepas tu ini pun dah guna sikit, tak apa, kita bantai dia guna satu. And then seterusnya, apa yang nak buatkan kek kita manis ialah susu jenama F. Susu pekat manis dalam dia cakap 2/3. Manis sangat gila, kau nak potong kaki ke? So kita buat dalam beberapa sudu je lah, sebab saya jenis tak minum manis. Next, kita akan patahkan dulu biskut Mary ni. Later. So aku dah malas nak explain, korang tengok je lah apa yang berlaku. Kalau tengok situ, dia ada kuali, lepas dia buka api, dia letak butter. Lepas tu kasih butter tu cair, gaul, kacau, biarkan dia panas, menggelegak. Okay, lepas tu kat sebelah dia letak pan dia. Aku letak pan. Saya letak pan. Kemudian saya letak air sikit. Saya tunggu air tu panas. Kemudian saya letak Milo. Saya letak... Okay, dah ke tepi sikit. Oh, lepas tu saya ayak koko. Kita letakkan dia kacau dalam pan. Sebab apa saya kacau dalam air panas kat atas dapur ni? Tak nak bagi dia berketul-ketul dekat dalam butter tu. Oh, tadi butter saya dah tutup api Tak nak bagi butter hangus. At the same time, saya letak juga susu. Bagi susu tu cair dan larut betul-betul. Lepas daripada tu, gaul, dah settle. Barulah kita kembali kepada butter tu tadi. Nampaknya butter dah keras balik. Dah beku. Saya pun pasang api. Saya kacau gaul bagi cair balik. Kemudian saya nak try letak telur. Walaupun resepi dia tak ada telur, tapi saya letak je lah satu biji telur. Bayangkan macam nak buat apa tu, gulai kuning kan, nak letak telur kan. Kita dari ni dah mengelegak santan tu, kita letak telur. Tapi ni versi koko, versi coklat. Gulai coklat telur. So, dah letak telur tu, kacau je lah, bagi hancur. Jangan bagi telur tu dah masak pula. Kang tak basah-basah jadi gulai koko telur pula kang. Lepas tu dah settle tu, barulah masuk biskut Mary. Biskut Mary tu kacau lah, bagi rata. Dah rata tu, kita masukkan dalam bekas. Kita letak margarine sikit dekat atas bekas tu, kita masukkan. Right, okay, so kita dah masukkan tadi dalam loyang. So kita tinggal nak, okay, sambung kat sini lah. Kita tinggal nak ratakan je dalam loyang. Kita penyik-penyikkan, padatkan, mampatkan. Kita gunakan chip koko. Oh, asyik baik belum expired lagi. Dia cakap 31 Disember 2020. Sebenarnya dia tak nampak pun. Patutnya letak yang warna-warni tu kan. Tapi yang soalannya warna-warni tu tak ada. Kita zoom sikit. Sementara nak tunggu kek ni sejuk kat luar, kemudian kita akan masukkan ke dalam peti sejuk selama 4-5 jam ataupun malam nanti dah boleh makan lah. Sekarang pukul 12.
Kita perlu letak dulu kat luar. Dah panas-panas ni tak perlu terus masuk dalam peti ais. Okay. Thanks for watching. Bye-bye. Dah siap. Okay, jom kita rasa. Selamat mencuba. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel.